จอมากี่หิมลมุลโลเนี่ยแล้วก็ตัวทัวซีนี่นิ่งบายเบบายอะไรขณะกรรมการมัสยิดอัปวะเดชะก่อนนี่พอเดาท่าวมุลโลมุลโลสับพอท่าวนิ่งจะดีแอคทีฟพัฒนาพัฒนาพอตัวอัปวะน่าจะก็เอสอมอนานาฮีเบตติ้งด้วยมูลิบัตโตบาเจก็เอ้ตัวบัตติ้งล่ะดิฉันนามฟาวซีกาสอรูมอดดีมาบารูได้สิ่งที่ได้ปีนี้ตู้ตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วตัวจะต้องขอต่ำเร็วขึ้นอ่านกุรอานให้มันเร็วขึ้นป้าฮาดีรู้สึกว่าปีนี้แม้ไม่ได้มากแต่ปีดีกว่าวาสอดีกว่าปีที่แล้ว10 hari ini tak ada lagi ustaz wasa nak nunggu lagi ya ustaz tak puas lagi wah sunat lepas maye insyaallah nak buat boleh paling-paling kurangnya kita kena bubuh sifat kebaikan yang ustaz telah pun beri pada kita nak ubah tu saya rasa nak tamuh lagi ngaji Quran dan hafal Quran insyaallah lah. Sebab sedap kalau duduk sini walaupun sini hanya orang tua ada budak tapi kita rasa orang tua ni semsap ngafuk kita duduk sini azim morning nana mari semaya nana waktu sebab terikat dengan masjid insyaallah. Minta maaf belaka lah kalau ada silap tahdiri saya. Tak ada apa belaka supaya mudah sikit. Lepas pada ni tu, lepas ada hari ni tu, rasa nak widi belaka lah. Dia cik boleh. Kita nak mahu minta doa kita apa ni. We mudah-mudah kan baca Quran, we rajin baca Quran. Itu insyaAllah lah. Ben sing ti เป็นสิ่งเดียวที่ผมรักมากที่สุดในโลกดุนยานี้ฉันอยากจะปาลานี่อุโมงค์ยังกระดัวบางทีอะไรอะไรดุงาจากวันนู้นเดมูตาดุว่าสนุกยังไงกับผมทุกคนดุมีความเมตตาอินดูกับอันนั้นที่อยู่หลังดีมากขอบคุณมากๆ Allah อัลปัตุมีแต่มาอ้ามากๆAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Yahya bin Hasan. Duduk rakak tu ya, rakak. Terima kasih kepada Ustaz Allah. Ya, we. Saya. ที่ได้มาจากเอติกรรมนี่ก็คือการได้เข้าสังคมเลจุปกามามามาจอก็เอามามาอัตโนอุบอห์ทเวดิกิวีเตมาเยอัตโตเลวากิโตนวีมาจอก็เอ banyakSebesar kepada badan kita yang tolong kita ambil jermula-mula poso siapa ke akhir waktu itikah sampai ke 10 hari akhir pun orang habsah sekali tolong saya sebagai pelatan puluh rak picok pada saya di segi makan tu alhamdulillah saya syukur pada ni 30 hari kemocok yang puluh akhir kemocok puluh akhir tu Lailatul Qadar Lailatul Qadar kemocok dia tu doaMacam doa tu Allahumma innaka afuwun tuhibbu afa'fu'an. Alhamdulillah lain daripada boleh beri ilmu kepada kita dan sebagai khidmat yang sangat sikit sekali dan saya tu hak boleh kepada saya tu lebih banyak iaitu satu boleh saudara yang kedua boleh saya boleh kasih ada tamu semua orang kasih kepada saya danSaya sendiri boleh kasih kepada kita hak tu hak besar sekali.
نعيش بلا سماحة وانت عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قوم بتحية عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قوم بتحية وبسلام انشر أحلى الكلام زينوا الدنيا احترام بمحبة وابتسام Mm-hmm.